Taktik penyamaran anggota pengat kuasa Jabatan Pengangkutan Jalan atau JPJ Johor sebagai penumpang bas ekspres akan diteruskan pada musim perayaan kali ini dalam operasi Hari Raya Aidilfitri atau HRA 2022. Pengarah JPJ Johor Azmil Zainal Adnan berkata, taktik itu dilihat berkesan bagi memastikan pemandu bas ekspres mematuhi peraturan jalan raya. Katanya empat pasukan digerakkan pada setiap hari bermula secara rawak bermula 29 April ini. Selain penyamaran, JPJ Johor juga membuat pemeriksaan di 8 depoh bas sebelum mereka menjalankan operasi. Mereka turut memberi fokus pemeriksaan di terminal bas iaitu di Larkin Central di Johor Bahru dan Bentayan di Muar. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas pelancaran operasi Hari Raya Aidilfitri atau HRA 2022 di Plaza Tol Skudai arah selatan di Johor Bahru malam tadi. Kita nak balik kampung ni. Insurans dah renew. Bil semua dah settle. Bil dah bayar. Insurans pun dah beli. Cashback pun dah dapat. Lebih berbelanja dengan GoPay, lebih ganjarannya. Daftarlah sekarang. Dapat RM5 terus. Download lah. Best tau.